Mungkin anda ni seorang yang baru nak berjinak-jinak untuk content creator, ataupun anda memang profesional untuk videographer kan. Dan bab paling susah sekali nak cari ialah lampu. Mencari lampu ni dia susah tau, sebab nak kena cari lampu yang boleh tukar temperature lagi bagus kan. Kemudian ada CRI level yang tinggi lagi bagus, kena dengan warna dia. Kemudian nak cari juga yang kena dengan bajet. Yelah, kadang-kadang yang pemula streamer ke apa kan, nak cari lampu yang mahal-mahal sangat macam tak yakin pula kan. Jadi dalam video kali ni kita ada tetamu khas, iaitu kita ada lampu daripada COLBOR, iaitu CL100. Nampak menarik kan? Jadi jom kita unbox. Assalamualaikum dan hai. Jadi kat sini kita ada spesifikasi ringkas. Anda boleh tengok kita ada vivid color, special effect, dan kita ada intelligent cooling system, remote control, dan juga dia mudah portable. Apa yang portable je, kejap lagi kita tengok. Kat bahagian sini dia ada spek yang penuh. Saya boleh tunjukkan dekat anda, dan benda yang paling best saya nampak kat sini lah dia punya CRI sampai 97 dah. Memang mantap ni, memang kena dengan dia punya warna kulit. Kalau sebelum ni saya pakai Godox tapi kurang memuaskan sikit. Sekarang saya pakai lampu yang biasa lah, sementara nak tunggu benda ni. Jadi dalam kotak ni kita diberikan, ada bekas. Mantap. Kita diberikan satu beg. Mantap. Jadi beg macam ni tak payahlah anda fikir macam mana nak bawa lampu besar-besar kan. Dah ada beg dah. Jom kita buka tengok. Jadi awal-awal saya diberikan dengan ni, spesifikasi asas dia ikut dalam ni. Kemudian kita diberikan lampu lah semestinya. Ringan tau. Sobok nanti saya akan cari. Kemudian saya diberikan juga ni, kita ada control. Kemudian kita diberikan untuk power cord dia. Panjang ni. Kemudian diberikan juga tali. Seterusnya kita diberikan juga dia punya charger. Charger dia ada power brick bye. Sesuatu yang bagus bila ada power brick ni. Kemudian kita diberi ini, kita berikan ni kemudian diberikan ini juga. Kalau anda tak nak pakai softbox lah, tapi saya akan pakai softbox sebab studio nak buat video kan. Yang ini kurang memuaskan sikit. Jadi rasanya itu saja dalam kotak COLBOR ni. Jadi jom kita review macam mana best ke tak, dan saya akan tukar lampu ni. Jadi untuk tahu anda lah, dia baru dilancarkan. Jadi dekat Malaysia ni memang susah sikit nak dapat, tapi ada juga penjual dia. Harga dijual dekat pasaran Malaysia saya tak pasti berapa, tapi kalau tengok untuk pasaran luar negara sekitar mungkin 750 ke 800 macam tu lah. Sebenarnya mungkin anda dengar macam mahalnya 700 kan, tapi sebenarnya tu harga yang agak murah dengan apa yang COLBOR tawarkan. Jadi tak apa, kita pergi untuk tengok rekaan dia. Kalau tengok kat sini memang segalanya plastik, sebab tu dia ringan, yang mana dia ada berat sekitar 1.1 kg, yang mana kalau tanya saya memang boleh dibawa ke mana-mana. Ditambah pula COLBOR pun dia bagi juga beg sedia ada kan dalam kotak tu. Jadi anda just letak dalam ni dan tak perlu risau nak beli beg untuk lampu lah apalah kan. Jadi benda yang paling kita nak tengok kat bahagian belakang ni, rekaan dia kat sini kita boleh pegang untuk handle dia. Kemudian dekat sini kita ada screen, dan kat bahagian bawah ni kita ada 4 button dan juga 1 tombol. Tombol ni dia ada 2 kegunaan. First kali anda boleh laraskan dia punya brightness, dan second anda boleh cuba untuk kawal dia punya temperature kat sini. Ikut anda lah nak sejuk ke nak panas kan. Kalau color sejuk dia akan warna biru, kalau color panas dia akan berwarna merah ataupun orange sikit. Tak banyak tau dekat pasaran yang ada lampu boleh tukar color temperature. Sebelum ni saya ada beli Godox SL60W, tapi yang itu tak boleh tukar pun. Dekat dia punya remote ada tau, tapi tekan-tekan tak jadi apa. Kena scam sikit lah. Dan benda yang paling best je lah, dia punya color temperature ni support range yang agak besar, daripada 2700 Kelvin ke 6500 Kelvin. Jadi dekat sini anda ada banyak kelebihan nak tukar warna yang kekuningan sikit ataupun lebih kebiruan. Jadi mungkin anda ragu-ragu kan, cerah ke kan. Ni sebab saya pasang sekitar 5%. Memang nampak tak cerah kalau macam ni. Nampak tu. Mungkin anda tengok kat sini macam dah cukup terang kan, sebab brightness dia 100%. Tapi kita ada mode rahsia kat sini, iaitu turbo mode, yang mana kalau saya ubah dia akan masuk ke 120 watt. Jadi kecerahan dia akan boost up sikit dan dia akan bertahan selama 60 minit. Kemudian dia akan masuk pada normal mode balik lah untuk brightness 100%. Jadi inilah fungsi overclock yang anda boleh buat dekat lampu ni. Kita akan ubah balik ke mode biasa dan kita akan lowkan sikit. Alright. Tambahan kat sini dia juga support V-Lock battery, yang mana anda boleh beli, tapi saya tak ada. Saya nak tunjuk pun susah sikit. V-Lock battery tu lebih kurang power bank, tapi untuk lampu. Mungkin kalau anda portable ke, nak record dalam hutan ke apa kan, perlukan V-Lock battery lah yang anda kena beli berasingan. Bercerita tentang CRI, benda ni agak penting sebab kalau memang anda nak memfokuskan warna yang lebih tepat, anda memerlukan CRI sekurang-kurangnya 92%. Apa yang COLBOR bagi kat sini
adalah sekitar 97% untuk lampu dia, yang mana bagi saya dah cukup bagus sangat. Ditambah pula apa yang COLBOR bagi tahu, dia tak ada strobe kat sini dan dia boleh support untuk rakaman 240 frame per second, 240 frame per second, yang mana selalunya dia akan guna untuk slow motion ataupun time lapse tanpa orang kata macam berkelip-kelip punya lampu tu. Dan bila berbicara tentang lampu studio, kita tak suka satu benda, iaitu bunyi. Okey, dekat sini kalau tanya saya, ini saya dah pasang dan sekarang dia punya bunyi sekarang ialah untuk mode smart, yang mana kalau dia rasa panas dia akan on sendiri, kalau dia rasa sejuk dia tak on lah kipas dia. Kat bahagian atas ni dia ada macam lubang-lubang tau untuk pengudaraan, dan anda boleh rasa kipas kat bahagian atas ni. Bunyi dia tak terlalu kuat, kalau saya guna smart ni mungkin boleh perasan, tapi saya rasa aircon saya lebih kuat daripada bunyi ni. Bunyi dia adalah sekadar biasa-biasa je, mungkin anda nak dengar kan, jadi jom. Bagi saya dengan bunyi kipas kadar 25 dB, saya rasa tak ada masalah kalau saya nak rakam macam ni. Mungkin kalau nak buat ASMR tu kena onkan quiet mode. Quiet mode kat sini memang slow je kan, macam tak perasan on ke tak lampu. Kita ada ciri yang menarik kat sini, iaitu 7 light effect. Okey, dia macam bonfire, kita ada lightning kan. Dekat sini anda boleh buat efek-efek. Jadi mungkin nak tengok sikit macam mana efek yang dia boleh buat tu. Jadi jom. memberikan anda remote control. Okey, ini ialah rupa remote control dia dan dia pakai dua bateri AAA kat sini. Jadi anda boleh kawal anda punya lampu. Dan apa yang saya perasan dekat dia punya web page ialah COLBOR mengatakan dia ada apps untuk smartphone yang boleh kawal untuk menggantikan kita punya remote. Tapi saya pergi cari kat Play Store tak nampak pun kan. Mungkin nak download kat web page pun tak ada pun. Jadi kita tunggu je lah, kalau ada lah, tak ada nak buat macam mana. Jadi secara kesimpulannya saya boleh katakan memang saya sebelum ni memang struggle tau nak cari lampu. Sebab bila saya cari lampu, benda yang saya utamakan ialah boleh kawal color temperature. Sebab saya kadang-kadang suka yang warna kekuningan sikit kan, bagi kena dengan saya punya setup. Tapi sebelum ni tak jumpa. Saya pernah beli macam yang paling popular yang ramai pakai itu Godok SL60W. Tak boleh ubah juga temperature dia. Saya ada juga Ricky Godok SL150W, pun tak boleh ubah color temperature dia kan. Lagi jenama apa lagi? Kita ada Flashoot X60, iaitu pun tak boleh juga tukar color temperature. Dah lah tak boleh tukar, berat pula tu kan. Tak portable lah nak bawa ke mana-mana, betul tak? Bagi saya apa yang COLBOR bagi kat sini, boleh tukar temperature, CRI dia tinggi kan. Ada beberapa mode pula yang anda boleh guna. Saya rasa kalau anda beli pun anda boleh pakai untuk jangka masa yang lama. Dan mostly
untuk market Malaysia ni, kita tak nampak kepelbagaian lampu sangat kau. Kita nampak macam 2-3 jenama dia. Yang lain tak ada. Yang lain sama ada tak popular ataupun harga dia melebihi RM1,000. Jadi apa pendapat anda tentang lampu ni? Anda rasa bagus ataupun tidak? Nak tutup lampu bagi yang ni je? Boleh. Jadi jom kita test dalam gelap. Okey, inilah biasa. Saya akan cuba terangkan sikit. Okey, nampak kalau saya cuba maksimum kat sini. Ini warna kuning lah. Sekitar dia punya temperature 3350. Saya akan cuba bermain dengan temperature dia pula bagi anda tengok. Okey, nampak kebiruan. Ini saya tak rasa dalam 6500 Kelvin. Kalau saya cuba yang paling low ke 2700 Kelvin kot kan, bagi warna kuning sikit, nampak klasik sikit. Nampak macam mana? Okey lah. Tengok, ini saya paparkan dekat dinding tau. Dan kat sini kalau anda pasang 100% memang rasa panas lah. Standard lah untuk lampu studio. Jangan tanya saya pula. Dan buat masa sekarang saya tak gunakan lagi lampu ni untuk main setup saya sebab kat bahagian belakang ni tak siap lagi. Mungkin bulan 8 saya akan guna lah. Jadi anda rasa bagus ke tak lampu ni kan? Anda rasa okey ke tak? Ini baru satu pasang. Kalau dua ni setup lengkap dah untuk studio. Jadi macam biasa, tinggalkan komen dekat bahagian bawah tentang pendapat anda. Dan macam biasa juga, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.